record this then i share my Okay first ah uh, kamu faham tak relation ah uh, kamu sebelum kamu attend saya punya tutorial buat tak ah uh, apa dengar tak apa dia punya recorded version tu relation Okay. this is relation yang um, saya ambil Actually, this is lecture for week 10, last week. Okay, so this is relation. Okay, for coming quiz 2, quiz 2 kita masuk uh, topik. Sekejap ya, saya, saya confirm sekejap. Sekejap, sekejap, saya Tiga topik yang sebelum ni, which is recursion, induction and relation. Sekejap ya, saya check sekejap. sekejap. Okay, for quiz, kita ada quiz dua eh. Next week eh, masa masa tutorial macam ni. Okay, it's MCQ, multi-choice question. The topic in quiz to eh uh, ah uh, the topic ialah induction and recursion counting and relation so tiga topik yang sebelum ni lah. which is ah uh, this week kita discuss about relation previous week kita discuss about counting and the ah uh, the week before tu is induction and recursion okay so this three topic we'll cover on your quiz to Okay, quiz we have about 20 questions, 20 or less than 20 objective, eh? Online quiz. Okay, it will contribute about 5%. Actually, in your SMP, I already put your uh, quiz one punya mark. Kamu pun dah boleh tahu kan quiz one kamu punya marks. But for your midterm, uh, by minggu ni saya uh, publish dekat ULEN lah midterm quiz one. Okay, so so for the following week is week 12. Ah uh -huh. week 12 kamu boleh uh, tahu kamu punya carry mark lah. Untuk subjek lain pun boleh juga tahu to to plan your study. Okay, so hopefully everyone uh, boleh uh, duduk for final exam. There is no one yang Kena bar ke sebab minggu ni kita akan keluarkan surat bar bagi orang yang tak jarang datang kuliah tanpa sebab nah, macam tu. So, tapi untuk kelas saya yang ni sebab quiz uh, midterm hari tu uh, semua orang buat. But uh, ada certain section yang diorang ada yang midterm pun tak buat. So that kita decide to bar that particular student. Okay. So there is question. Okay. So we continue with our topic today. Okay. In the relation. Relation ni ada apa-apa soalan tak? Okay. Apa yang penting dekat sini kita tahu how to uh, what is uh, how to determine what is reflexive, what is trans symmetric and transitive punya sifat in relation. Actually relation ni kita dah belajar before we we produce a function we have to know the relation relation between uh, x y macam kita nak buat graph tu kan it's relation also which is x kita ada y okay so when x is 1 y is 2 then we plot we plot our graph here 1 2 is a uh, here yeah, this is one of the relation between x and y that's what we call relation but we have to know we have what is reflexive relation and what is symmetric relation and what is transitive relation okay let us go for our tutorial Okey, sometimes dia dia tak buat ayat yang macam ni. Selalu kita nampak macam apa uh, perkataan uh, apa nombor je relation ni. Tapi kalau saya nak tanya, bila ayat tu dia tanya there is a relation between mother uh, apa between son and their parent. Maksudnya between apa? Anak dan ibu. Maksudnya there is relation between anak dan ibu. Please determine what is the type of relation between anak dan ibu tu. Apa? Adakah relation between anak dengan ibu tu uh, apa reflexive ke, simetrik ke, transitif ke? Siapa boleh bagi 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 jawapan? Kalau kita ada soalan yang macam tu, dia tak ambil nombor pun, dia bagi macam ayat macam tu. Is it is it reflexive? Kalau anak dan ibu tu hubungan anak dengan ibu tu is it reflexive? Kalau siapa tahu? Ah, uh, it is hubungan anak dengan ibu. Ibu, okay, simetrik. Uh, sebab dia mesti uh, ibu dan anak yang sama. Ah, uh -huh. boleh juga. Kalau dia punya order is not the, tapi sebab order tau Fakira. Sebab bila kita ada koordinat koordinat X dengan Y dia tak boleh bertukar macam set-set dengan relation dia lain tau. Okay, kalau macam set, kalau kita set kan kita ada satu, dua, tiga. The order of the, uh, inside our set is not uh, rigid which is, it can be two one, three. But in relation between uh, contohnya ali ialah anak a uh, kejap saya tulis contohnya ali ialah anak i ialah anak contohnya and ibu ialah i Okay. it can Uh, change which is uh, kalau macam kita ada koordinat kita tak boleh paksi tu tak boleh berubah ibu dia tak kat depan anak dia tak kat belakang pula tak boleh dia macam order tu is strict maksudnya it can be symmetric also symmetric apa symmetric ialah bila ai kena ada i a right inside the inside the relation punya set tu but there is no, kan be ibu dengan anak macam bertukar. Maksudnya paksi ibu tu sentiasa dekat kanan, anak tu sentiasa dekat kiri macam tu. So it's not symmetric, it's not reflexive. Reflexive apa? Maksudnya kalau tu uh, hubungan dia kena ada A, A anak-anak. Kan? So kita punya tadi syarat kita ialah hubungan between anak dan ibu. So tak adalah anak-anak macam tu. So it can't be reflexive, it can't be ah uh, simetrik dan dia juga bukan transitif. Transitif pula apa? Transitif contohnya there is relation between anak dengan ibu. Lepas tu kita ada uh, contohnya relation between ibu dan bapa. Okey, transitif sifat dia ialah ya yeah, kita ada ibu, kita ada ibu. Transitif ke apa? So there is relation between anak dan bapa. Okay, kalau dia allow yang ni, so that dia transitif. But just now my my syarat tu saya kata relation between anak dan ibu je. Kalau dia kata between one keluarga, yes, it can be ah uh, transitif lah. Kalau hubungan tu between one keluarga, anak dan ibu, ibu dan bapa, anak dan bapa, okay, so it can be transitive also. But for this particular uh, anak dan ibu sahaja, dia bukan ketiga-tiga sifat tu lah. Dia boleh jadi. Dia bukan. Okay, boleh faham tak ni? Ke saya membebis seorang-seorang? Okay, kita tengok contoh ya. Nak tahu nak tadi tu lah dia punya contoh dari segi real life punya hubungan. Okay, contohnya macam ni uh, for each of this relation, kita ada satu, dua, tiga, empat. This is our set. Decide whether it is reflexive, symmetric or transitive. Or it can be dua sifat dalam satu atau tiga sifat sekali. Dia apa? Benar. Okay, so sekarang untuk ni, kamu nampak tak? Okey, so yang pertama untuk tahu dia reflektif, okey, yang pertama kita uji yang pertama ni dulu. Is it reflexive? Yang pertama ni, is it reflexive? Kalau dia reflexive, bermaksud kita ada set ni semua kita kena ada satu satu, dua dua, tiga tiga, empat empat inside this punya set of relation dia. So is it reflexive? No. No. So ada soalan tak saya nak tanya siapa yang tak faham reflexive tu apa? So song faham eh? Okay. So ah uh, is it symmetric for number one? Number one. Number one ni? ah uh, symmetric ke? Okey, kalau simetrik apa? Kalau dia ada 2, 3 dalam sini, kalau dia ada 2, 3, mesti ada 3, 2. Okay, so kita tengok eh. 2, 3, mesti ada 3, 2. Kalau dia ada 2, 4, mesti dia ada 4, 2. So, 4, 2 tak dapat cari dalam ni. So, it's also not simetrik. Boleh? Dia bukan okay. reflexive nombor 1, dia bukan simetrik. Okey, simetrik dekat yang nombor dua ni boleh faham eh? Simetrik maksudnya kalau kita ada dua, tiga dalam tu, dalam ni mesti ada pasangan tiga, dua. So, ada dua-dua ni. Dua, tiga, tiga, dua ni ada. Ah, ha. So, yang lain ialah dua, empat. Ha. Kenapa saya tak buat dua-dua? Sebab simetrik dia dua-dua is dua-dua also. Dua, so then, kita ambil yang dua digit yang berlainan which is yang kedua dua empat. Ada tak empat dua dalam ni? Tak nampak kan yang yang so bila kita tak tak tak, tak dapat cari empat dua so kita boleh simply conclude it is also not symmetric. Okay so ketiga it's transitive. Is it transitive for for this uh, set of relation? Adakah dia transitif? Okey, sekarang kita ada Selalu kita tak uji sangat dua-dua, maksudnya kita tak ambil sangat, kenapa kita tak ambil dua-dua kalau dalam contoh dekat dalam nota pun kita jarang ambil yang apa dua-dua. Kenapa? Okey, bila dua-dua, so kat sini kita ada dua, so kita tengok unsur apa yang bermula dengan dua dekat dalam ni. Okey, bermula dengan dua ialah dua tiga betul. So, dua tiga. So, dia, bila dia ialah transitive, dia akan jadi apa? Okey, so ini ialah 2, ialah 2, so dia akan jadi 2 3. Dia akan jadi diri dia sendiri. So, selalunya kalau kita nak uji transitif, kita takkan mula kita takkan ambil yang ni. Ah, ha, kita ambil dua digit yang berlainan. Contohnya kat sini 2 3. 2 3 Okey, cari unsur yang ada tiga dekat depan. Dua, tiga. Okey, ini ada tiga, dua kan? Betul tak? Okey, kita ada 3 2. Okey, so dia akan jadi apa kalau dia transitive? Dia akan jadi Dia akan jadi kalau dia transitive, ini 3, sini 3, it can it, it will be berapa? 2 3 3 2 akan jadi berapa? Ni. 2 3 Okey, kita ada 3 2. So dia akan jadi apa? dia akan jadi dua dua so dua dua tu ada dekat sini ah ha. dua tiga tiga dua dia akan jadi dua dua okey selain tu ialah yang mula dengan tiga ialah tiga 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 dia akan jadi dua tiga juga okey so kita ambil tiga empat okey kat situ tiga empat kita ambil unsur yang ada dalam ni je. okey so kita ambil tiga empat sebab dia mula dengan Tiga kan? So sekarang kita pilih Tiga dua dengan tiga empat Okay so tiga empat dia akan jadi berapa? Dua Empat. Okay So ada dua empat tu dekat sini So Dia, kita tak boleh buktikan lagi Dia transitive, transitive ke tidak But we have to uji lagi satu kat sini Kita ada tiga dua Okay tiga dua pun kita kena uji juga Sebab kita kena uji semua benda Pasangan dia ada Transitive sifat Okay, so sekarang tiga dua. Apa yang bermula dengan dua sekarang dekat sini? So kita boleh abaikan dua dua sebab dia akan jadi tiga dua juga nanti. Okay, so kita ambil dua tiga. Okay, bila dia dua tiga, dia akan jadi tiga tiga. Betul tak? Dia akan jadi tiga tiga. So ada tiga tiga tu dekat sini. Okay, yang kedua ada tak lagi yang bermula dengan dua? Okay, dua empat. Okay, dua empat. Okay, so dua empat dekat situ. Dua empat, tiga dua, dua empat dia akan jadi tiga empat. So tiga empat ada dekat sini. Okay, selain tu tadi dua empat kita dah uji tak? Tiga dua, dua tiga, so dua empat pun kita kena uji juga. Which is dua empat, pasangan dia apa kat situ ada? Yang bermula dengan empat. Uh, tak ada, okay dia tak ada dalam tu. But uh, it's okay sebab dia termasuk dekat sini. Dia ada dekat sini. Dia digunakan dekat atas ni. Okay. So yang seterusnya ialah tiga empat. Ada tak bermula dengan empat kat dalam ni? So tak ada. Empat tiga empat tu kita guna dia dekat sini. Okay. So now we conclude that this set of relation is transitive punya sifat. Dia mematuhi sifat transitif. Okay, is there any question? Ada soalan tak berkenaan ni? Kalau faham, okay. Sebab saya rasa kalau kita dekat final ke, kita dekat quiz ke, soalan relation ni mudah sangat saya rasa. Sebab as long as you know the sifat of transitive, reflexive and symmetric. Okay, can we move to soalan nombor dua? Okay, soalan nombor dua ni, adakah dia reflexive? Saya nak tanya, adakah dia reflexive? Nombor dua. Okay, nombor dua, reflexive ialah kita kena ada satu-satu, dua-dua, tiga-tiga, empat-empat dalam set ni. So kita ada satu-satu, dua-dua, tiga-tiga, empat-empat. So it is reflexive. Ha, reflexive paling mudah. Bila kita ada set ni, bermakna setiap dalam ni ada satu-satu, dua-dua, tiga-tiga, empat-empat. Just now, it's not reflexive. Kenapa? Sebab dia tak ada satu-satu. Dia ada tiga-tiga. Dia tak ada satu-satu dengan empat-empat. Ha, just now. Okay, so nombor dua ni, it is reflexive. Okay, so yang kedua, is it symmetric? Okay, kalau symmetric, kita tengok, tengok unsur dalam ni. Kalau dia ada satu, dua, mesti dia ada dua, satu. So, dia ada. So, kalau yang yes, selain tu is uh, unsur yang sama. So, kita tak tak ambil kira lah sebab dua-dua symmetric dia ialah dua-dua also. But here, the, the different punya pasangan. Satu, dua, ada dua, satu. So, it is also symmetric. Dia mematuhi sifat symmetric. Okay, boleh faham. So, harap lepas kita punya tutorial ni, relation memang dah faham lah. So, kita nak tengok whether it is transitive or not for, for number two. Dia transi transitive tak? Okay, so kalau kita ada number two ni, dia transitive ke tidak? Dia ada satu dua. Lepas tu dia ada dua satu. Lepas tu dia ada satu satu. Kan betul tak? Dia ada satu dua. Kalau transitif, kita kena cari yang bermula dengan dua. Kita ada dua, satu dalam tu. Dan kita ada juga, lepas tu dia akan jadi apa? Satu, satu. So, it's transitif also. So, number two. Are you understand? Faham? Faham? Tak faham eh? Tak faham. Okay. So sekarang nombor tiga saya tak nak buat. Kamu cakap. Is it reflexive? Nombor tiga. Dia reflexive ke? Iyakah? Dia tak reflexive kan? Betul tak? ah uh, dia transitif ke? Ah uh, dia simetrik. Simetri. Ah uh, Symmetri. dia simetrik. Ah uh, okey lepas tu is it a uh, transitif? Dia transitif ke? Kalau dia ada dua empat, empat dua, kalau dia nak jadikan dia transitif, kita kena ada? dua-dua betul tak kena ada dua-dua dalam sini untuk dia jadi transisi but it's it not contain dua-dua dalam tu so it's symmetric sahaja betul so yang nombor tiga ni is symmetric sahaja okay so nombor empat nombor empat ni refleksif ke tak kan uh, is it Uh, symmetric, kalau kita ada 2, 3, 3, 2 tak ada dalam ni So, 1, 2, 2, 1 tak ada So, it's not symmetric also uh, Is it reflexive? Uh, transitive? Transitive nombor 4 ni? Kita ada 1, 2 Kita ada 2, 3 So, sepatutnya kita kena ada 1, 3 Dalam sini, betul tak? But, it's not contain 1, 3 Inside this, so it is None of these properties, dia tak? Dia tak ada satu pun None of these protocols Dia tak ada satu pun Yang dipatuhi Okay so nombor lima Nombor lima apa? Nombor lima ni? Okay so nombor lima ialah Reflexive Okay Lepas tu nombor enam Nombor enam Okay, nombor enam dia tak ada satu satu dua dua tiga tiga empat empat, so it's not reflexive. Nom, tu dia simetrik ke? Dia ada satu tiga, so kita ada tiga satu satu empat ada tak empat satu, so bila kita dah jumpa satu benda yang tak wujud, maksudnya satu empat, kena ada empat satu, so kita boleh simply conclude it's not symmetric also. But, uh, so is it transitive? Nombor enam, kita ada satu tiga. Lepas tu kita ada tiga satu, kita kena ada satu-satu dalam sini, betul tak? But it's not contain satu-satu, betul tak? Kita ada satu tiga, ni. maksud kita ambil mana nombor yang mula dengan tiga. Ha, ataupun kita nak ambil tiga empat pun boleh juga. Okay, satu tiga, tiga empat ada satu empat. But bila kita ada satu tiga, tiga satu, mesti ada satu-satu dalam ni, betul tak? So, but it not contain satu-satu, so it's not transitive also. It's none of these properties, right? Faham? Itu yang basicnya. Okay. Lepas tu, kita cuba represent our relation with a matrix. Ah, ha, Relation kita tu nak nak tulis dalam matrix macam mana? Okay. Untuk yang nombor satu. Nombor satu, maksudnya kita ada satu, dua, tiga. Kita punya on one, two, three. Kita punya unsur ialah satu, dua, tiga. Bila kita ada unsur satu, dua, tiga. Kita ada tiga. We have to know that our row, our column ada ni satu, dua, tiga. Dan yang ni pun mesti ada satu, dua, tiga. Okay. Faham tak ni? So, how can we uh, tulis dia punya... Metrik. Okey, untuk nombor satu ni. Satu, satu. Maksudnya satu, satu kat mana? Kat sini. Satu, satu row pertama. Kolom yang pertama is contain satu, satu. And kalau dia dia ada, tulis satu. Kalau dia tiada, tulis kosong. Macam tu. That's how we represent relation in a metric. Okey. So kalau satu, dua. Row yang pertama, kolom yang kedua ada. Satu, tiga. Row yang pertama, kolom yang tiga pun ada juga. So yang tak ada yang lain ni, yang di sini, dia mesti kalau tiga, tiga row, tiga kolom, unsur yang dalam ni mesti tiga kali tiga matrik. Uh, macam tu. So for question number one, this is the answer. Matrik ni yang dalam ni lah. Maksudnya, faham. boleh. Ada soalan? Cuba nombor dua. Nombor dua ni kita dah tak payah tulis yang kolom dengan uh, apa row dengan kolom punya elemen tepi-tepi tu. Sebab row dengan kolom elemen dia boleh jadi uh, kalau orang tu nak buat relation between bulan dengan bulan dengan apa tahun kelahiran. Maksudnya contohnya dia nak buat April. Okay, April, May, June. Dia nak buat relation between bulan dengan tahun kela kelahiran. Maksudnya tahun berapa? Tahun 2000, 2000, 2001, 2002. Ah, ha. okay. Contohnya ada relation between April dengan 2000. Okay, so ada. Okay, so yang ni kolom dengan uh, row dengan kolom punya elemen boleh bertukar-tukar. Okay. So sekarang nombor dua ni dia jadi apa? Okay. So kita tahu kolom kita satu, dua, tiga. Row kita satu, dua, tiga. So nombor dua ni akan jadi satu, dua. Kita ada satu, dua. Satu. Row yang pertama, kolom yang kedua kita ada. Macam ni kan? Okay. So dua, satu row yang kedua, kolom yang pertama ada juga. Okey, dua dua. So row yang kedua, kolom yang kedua pun ada. Okey, tiga tiga. So dia dekat sini. Okey, so yang tak ada tu fill out with the zero element. You see, dia jadi tiga kali tiga metric because we have three element one two three here. Okey, boleh. Ada soalan? Mudah kan? Okay, here, ha, macam ni, dia jadi apa relation dia? Satu, satu. So, dia ialah satu kat sini, satu, dua. Ada juga satu, tiga. Ada juga dua, dua. Dua, dua dekat sini, dua, tiga. Dan tiga, tiga. Jadi, dia jadi matrik berpenjuru ke atas. Okay, this is the answer for number 3. Okay, tak semua faham. Okay, Alhamdulillah kalau tak faham pun, tengok balik recorded eh. Okay, so sekarang kita ada 1, 3 pada ujung dan kita ada 3, 1 dekat sini. So, yang lain ialah 0, 0, 0, 0, 0 dan 0, 0. Okay, boleh. This is answer number 4. Okay, for number two, problem number two. Ada soalan? Tak ada, kita move to problem three. Okay, untuk problem three, dia minta apa? kita minta daripada matrix ni matrix tadi kita nak represent dia dengan die graph pula die graph apa die graph is directed graph dia mesti ada directed which is mesti ada arrow dia menuju ke mana okey so sekarang yang ni terpulang dekat kamu okey so we know that we have 1 2 3 4 bila kita ada 1 2 3 4 bermaksud kita ada 4 element of node node tu apa Yelah, kita ada titik satu, dua, tiga, empat. Ada orang dia buat die ni dia tak buat dalam bentuk petak macam ni. So dia buat satu, dua, tiga, dia buat sebaris, empat. So it depends kat mana macam. Asalkan kamu punya direction tu ada between elemen yang dalam relation tu. Okay, so kalau macam graf yang bawah ni, kita ada satu, dua. Daripada satu kepada dua. So kita kena ada letak diagram punya direction between one and two. There is direction between one and two. Then one, two, three. Satu kepada tiga pun ada direct punya element because there is relation. Then one four, one four pun ada juga. Ah, ha, uh, one four. Then two three, two three. Sini ada two two three. Then we have two two four between two two four. Then we have between three two four. Kat bawah ni. Okay. So kita ada. Okay. Inilah kita punya directed graph. Okey daripada direct graph ni contohnya dia suruh buat matrix boleh juga kan kita boleh wakilkan matrix daripada graf yang terhasil. Okey cuba kita buat nombor 2 dekat graf yang ke atas ni ya saya punya ke atas ni. Okey kalau kita ada satu ke satu bermaksud we have one elemen yang pergi dekat diri dia sendiri. Okey when we have 1 to 4 kita ada satu kepada 4 okey pergi ke 4 Okay. Then we have two, two, two. Kita ada satu, lagi satu elemen yang pergi kat diri dia sendiri. Three, two, three. Ah ha, macam ni. Then we have four, two, one. Okay. Ni kan tadi. So we can draw it like this. Okay. Ada empat pergi ke satu. Boleh? Ada soalan tak? Kalau ada soalan tanya ya sebab bila lecture memang saya suka record. But please use your tutorial session to ask if you have any question. Tak ada tak apa. Okay untuk nombor tiga ni pun sama juga. Saya tak buat lah ya. Maksudnya kamu kena pastikan director graph tu ada untuk setiap relation ni. So sekarang kita ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Okay. Maksudnya saya kena tengok dalam kamu punya note empat tu. Dia ada empat belas arrow. Ada empat belas arrow. Dua belas ke empat ha, belas? 12 Dua belas arrow kat situ. Boleh. Dan nombor empat ni pun kamu boleh lukis sendiri. Boleh. Mudah kan? Okay. So, for problem 4, kita ada macam mana ni? Okay, ini ialah reflexive closure. Reflexive closure ialah kita lengkapkan apa yang tak cukup. Contohnya macam kat sini kan, kita ada elemen 0, 1, 2, 3. Kalau 0, 1, 2, 3, sekarang kita ada uh, order pair dia yang ni. Okay, yang ni kita kena buat order pay. But in order to get reflexive closure, okay, untuk kesemua ni, contohnya kita saya buat eh. Reflexive closure dia ialah sekarang kita ada kosong satu kita tulis balik. Kita ada yang diberi ialah kosong satu, satu, satu. Lepas tu kita ada satu, dua. Okay, lepas tu kita ada satu dua dua kosong ada dua dua dan kita ada tiga kosong okey yang ni yang diberi but in order to get reflexive closure ialah kita kena tambah Dekat pasangan yang ada ni supaya dia ada mematuhi sifat refleksif. So sekarang untuk refleksif kita ada kosong, kosong, satu, satu, dua, dua, tiga, tiga tu mesti ada dalam tu. Okay so sekarang kita ada apa? Kosong satu ada. Baik kosong kosong tak ada. Betul tak? So kita kena tambah. So yang tambah saya letak sebagai merah eh. So kita kena tambah. Dalam ni ada tak kosong kosong? Tak ada. So untuk dapatkan refleksif projek kita kena tambah kosong kosong. Lepas tu satu-satu ada, dua-dua pun ada, tiga-tiga tiada. Betul tak? Okey. Sekarang ni tiga-tiga tak ada dalam sini. Okey, tiga. Tiga. Okey, so sekarang kita kena tambah dua elemen, ah uh, dua relation ni untuk dapatkan dia ialah reflexive closure. Ni jawapan dia. Okey, untuk symmetric closure. Okey, so untuk symmetric closure. Sekarang kita nak jawab yang symmetric closure pula. Okey, jawapan ni. Okey, kita kena padam lah yang kita tambah tadi untuk dapatkan reflexive closure. But in order to get reflexive asymmetric closure, kita kena tambah apa? Kat sini. Untuk supaya semua ni mematuhi symmetric punya tu. So, kita kena tambah. Okey, kosong satu. Satu kosong ada tak? dalam tu. Tak ada kan? So kena tambah. Satu kosong. Okey. Lepas tu apa lagi yang tak ada? Okey satu satu. So satu satu jadi satu satu lah untuk simetrik. Satu dua. Dua satu ada tak? Tak ada kan? So tambah. Dua satu. Lepas tu dua kosong. Kosong dua ada tak? tak ada so tambah kosong dua okey lepas tu apa lagi dua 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 dua, dua. okey tiga kosong kosong tiga ada so tak ada so kita tambah kosong tiga so bila kita tambah ni so pasangan yang yang dia dah bagi ni dengan penambahan yang kita buat so dia mematuhi sifat simetrik so that kita dah buat simetrik closure untuk dia. Faham? Boleh? Cuba buat untuk transitive closure. Okey, ada soalan. Madam nak tanya kalau buat closure ni pakai direct graph boleh ke? Ke just naraikan macam Madam buat sekarang? Okey, depends. Sebenarnya jawapan kalau macam ni, jawapan ni dia Uh, dia tak cakap pun apa kamu kena buat guna senarai macam ni ke, guna graf ke, guna metrik ke, dia tak cakap. But kalau kamu guna metrik ke, graf ke, bila ada penambahan tu please make sure yang kamu kamu highlightkan supaya saya nampak itu ialah penambahan yang kamu buat. Di samping ada senarai yang dia ada tu. So boleh guna metrik ke, guna graf ke boleh. Eh? Ada yang bertanya? Fakirah? Boleh. Okay, boleh Fakira? Okay, so sekarang kalau kita ada unsur-unsur ni, saya tambah satu lagi soalan. Boleh tak cari dia punya transitive closure? In order to get transitive closure, kita kena buat apa? Tengok sifat transitive. Okay, kalau kita ada kat sini, kita ada... Kat sini kita ada apa? Kita ada, apa tu, kosong satu. Kosong satu, kita ada kosong satu. Lepas tu, yang mula dengan satu kat dalam ni, kita boleh abaikan satu-satu. Dia akan dapat kosong satu juga. Okey. Kalau kosong satu, kita ada satu yang kat depan i satu-dua, right? Kita ada satu-dua. Sepatutnya dalam ni kita kena ada kosong dua. Tapi tak ada, so kita tambah. Kosong dua. Ni saya nak buat transitive. Okay, ini bukan jawapan nombor dua, but this is for transitive closure. Okay, untuk kosong satu settle. Okay, lepas tu kita ada satu dua. Okay, untuk satu dua cari unsur yang bermula dengan dua. Okay, kita ada dua kosong. Okay, dua kosong. Okay, kat sini dua kosong ada. Ada tak satu kosong dalam sini? So tak ada. So kita kena tambah satu kosong. Okay, lepas tu uh, satu dua, dua kosong. Okay, dua-dua kita tak tak buat sebab nanti akan dapat satu dua juga. Okay, lepas tu yang ni settle. Okay, kita kena tengok objek uh, nombor yang berlainan je. Maksudnya kita boleh abaikan yang satu-satu dua-dua ni. Okay, so kita cari dua kosong pula. Okey. Dua kosong. Cari unsur yang bermula dengan kosong. Ada tak? Which is kita ada kosong satu. Kosong satu kan? So ada tak dalam ni dua satu? Tak ada. So kita kena tambah dua satu. Lepas tu cari objek yang boleh dengan kosong lagi. Ada tak? Dua kosong ada tak lagi? Ah, ha. Nampak tak kat sini? Kita ada kosong dua kat sini. Okey, bila kita ada kosong dua, kita lagi satu ialah kosong dua. Okey, kosong dua kosong, kosong dua akan jadi dua dua. So, dua dua ada. Okey, selain tu ada tak yang bermula dengan kosong lagi dalam ni? Tak ada kan? Okey, so dekat situ, um, settle untuk dua kosong. Okey, kita move to next number ialah nak uji sifat transitif dia, kita ada tiga kosong. So, kita ada tiga kosong. Okey, tiga kosong kat situ. Ambil pasangan yang mula dengan kosong. Mula dengan kosong, kita ada kosong satu. Kosong satu. Okey, untuk kosong satu, kita kena ada tiga satu. Ada tak tiga satu kat dalam sini? So, tak ada. Kita kena tambah tiga satu. Eh, transitif dia kuat. kuat. Uh, kena banyak kerja sikit. Kita kena uji satu-satu. Okey. Kita ada tiga kosong. Cari lagi yang bermula dengan kosong. Which is kosong satu dah. Tiga kosong, kosong satu. Mula dengan kosong ialah kosong dua. Ada kosong dua. Okey, lepas kosong dua, kita kena ada tiga dua. Kalau kita ada tiga kosong, kosong dua, kita kena ada unsur tiga dua. Lepas tu, ada lagi tak bermula dengan kosong. Tiga kosong, kosong dua, tak ada. Okey, so settle untuk tiga okay. kosong. tetapi kamu jangan lupa eh, kamu ada penambahan kat belakang ni. Kosong dua. Bila kita ada penambahan kat belakang ni, kita kena list down kosong dua juga. Okey, kosong dua, ada tak yang mula dengan dua dekat dalam unsur uh, ni? Kosong dua, mula dengan dua, dua kosong. Kat sini, kita ada dua kosong. Okey. 20 kita akan jadi 00. So dia tak ada. So kita kena tambah 00. Okey, ada tak lagi yang bermula dengan 2? Okey, ada 21. Hmm. 21. So kita kena tambah 01. Tapi 01 dah ada kat sini. Okey, so tak perlu tambah. Okey, lepas tu ada tak yang bermula dengan 2 lagi? So tak ada. Okey, sekarang uji pula 10. 10 ada tak yang bermula dengan 0? ada dekat sini ada tak satu-satu dalam sini so tak ada so kita kena tambah satu satu okey lepas satu kosong saya tulislah ya satu kosong so kita ada bermula dengan kosong ialah kosong satu so dia akan jadi untuk transitif dia akan jadi satu-satu okey satu-satu dah ada kat dalam tu Okey, so satu-satu tak payah tambah sebab satu-satu dah ada kat sini. Saya tak perasan. Okey. Satu kosong, kosong satu ada tak? Mula dengan kosong lagi kat dalam ni. Okey, kosong dua ada kat situ kan? Satu kosong, kosong dua. Okey. tak ada kat sini kosong dua. Bila kita ada kosong dua, kita kena ada satu dua. Okey, satu dua dah ada. Okey, lagi mula dengan uh, yang akhir bermula dengan kosong. Satu kosong bermula dengan kosong. Kosong kosong akan jadi satu kosong. Okey, selesai. Okey. Lepas tu yang ni kita dah uji. So setiap satu elemen yang kita tambah ni pun kita kena uji transitif dia untuk kita lengkapkan dia kepada transitif closure. Okey saya siapkan lah untuk ini. Okey dua satu. Okey sekarang dua satu. Cari elemen yang bermula dengan satu dalam senarai. Okey dua satu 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 akan jadi diri dia sendiri. Dua satu satu dua. Satu dua ada. Okey, dua, satu, satu, dua akan jadi dua, dua. So, dua, dua ada dalam senarai. So, tak perlu tambah. Okey, dua, satu bermula dengan satu, ada lagi satu, kosong. Okey, satu, kosong akan jadi dua, kosong. Okey, dua, kosong pun ada. So, kita tak payah tambah. Okey, mula dengan satu, ada lagi tak? Hmm, so, tak ada. Okey, so itu dah settle. Ni dua, satu. So, tiga, satu pun kita kena uji juga. Okey, tiga, satu. Okey, tiga, satu. Okey, tiga, satu. Unsur yang bermula dengan satu ialah satu, satu. Satu, dua. Okey. Satu, dua. Okey, dia akan jadi apa? Tiga, dua. So, tiga, dua ada tak? Okey, ada dalam senarai. Okey, selain tu yang mula dengan satu ialah uh, satu, kosong. Okay, so kita kena ada tiga kosong dalam senarai. So tiga kosong tu ada. Okay, selain tu satu, so tak ada dah. Dah habis. Okay, so sekarang yang ke last kali tiga dua. Okay, so tiga dua. Cari unsur yang bermula dengan dua. Dua, okay, dua kosong. Dua kosong. Okay, tiga dua, dua kosong kita kena dapat. Transitive dia ialah tiga kosong. So tiga kosong ada. Okey selain tu yang mula dengan dua. 2022. 22 akan jadi 32 juga. Okey, bermula dengan 2 lagi. 21. Okey, 21. Kita okay, tengok dalam senarai ada tak 31? So ada. So sekarang untuk transitive closure nampak tak transitive closure we have to do a lot of work. Kita kena senaraikan. So that we have satu dua tiga empat lima enam enam penambahan to get the transitive closure this is the answer for transitive closure for problem number four okay yeah okay so to get your ah uh, to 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 do exercise kalau exercise boleh cari MCQ soalan dekat dalam internet macam Stanford series yang saya pernah Uh, bagi tahu tu yang ni. Kalau contohnya kat sini kita share. Sekejap okay, ya. Saya cari saya punya. Okey okay, kat sini. Ini tadi saya nampak Google ni saya WhatsApp saya. Okey kat sini is diagram. Okey kalau kat sini ialah uh, macam ni. Ini ialah sound sun foundry. Okey, yang ni kalau ni kita nak cari soalan untuk apa rasa relation. Relation discrete mathematic MCQ. Okey, so kita boleh tengok kat sini juga jawapan. point ni pun ada soalan. Ni pun ada sun foundry tadi. Okey, kalau kita nak tengok previously kita belajar apa? Combine apa? This is counting, right? Counting. Counting pun ada juga cuba jawab, jawab soalan MCQ dalam before your quiz next week. Ah uh, kat sini Sun Country pun ada counting principle for contoh-contoh uh, soalan untuk MCQ. Okay, boleh. Any question? Boleh ke? Mudah ke discrete matematik ni? kan mudah sikit lah. Maksudnya mudah banyak sebenarnya discrete mathematics compact to calculus. But calculus you pun boleh buat. So that's mean uh, discrete maths pun mesti boleh score. Okay so participant for today is only 15 student. Okay hopefully next week masa quiz tu adalah semua orang. Okay. Okay ada soalan lagi tak? dulu kita berhenti dekat sini. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you Okay.